Abdul Hamdan, or more popularly known as Ajay. His work very interesting at the back. Its title is Golden Hearts, and it's referencing to the issue of patriotism, using his toy soldiers and also the Malaysian flag, and specifically talking about the Cape Koko incident. So we are really happy to have this work in the gallery, and we are seeing a lot of interest, a lot of people talking about the work. So that is testament to the strength of the work itself. And on Ajay's staff is Abdullah Jones. And Abdullah Jones is the two latest work in this gallery, also in this show, benchmarks. Also that we think is very interesting. He uses sock puppets as icons, although playful in nature. But if you look at the issues that have been raised, Patriot Tak Ada Bahasa talks about the issue of language, the role of language in unifying as a unifying factor for Malaysians, because there are still Malaysians that do not know how to speak Bahasa Malaysia. So we would like to start basically, if we can just get Abdullah Hamdan first to give us a bit of a background about yourself. So I think a lot of people want to know about your background first and to get to know you a bit better. So if we can start with that, then I think we can start the ball rolling with the next sets of questions. Okay? Assalamualaikum, selamat petang. Good afternoon. Saya Abdullah bin Hamdan. Orang panggil saya Acai dan base saya dekat Pantai. Saya self-artist, tak belajar secara akademik. Tapi sebelum ni saya kerja di Balai Seni Lukis Pahang. Kemudian saya kerja di beberapa macam galeri di Arti Fine Art Gallery. Masa itu saya banyak belajar dengan Amrul Umar. Kemudian saya pernah kerja dengan Kenny Art Village masa itu. Sekarang ada G13. Bila selepas pada saya bekerja di KL dengan Selangor, saya balik ke Kuantan. Dan masa itu Ismadi Salihuddin dia offer saya kerja di Balai Seni Lukis Pahang. Kemudian dalam tempoh mungkin dalam setahun lebih, saya terus diserap masuk. Saya masuk ke Raja Wali. Terima kasih, Jai. I think interesting, but I think bila you mentioned about Raja Wali a lot, so we would like to talk to the what we call the penghulu lah. Is the guy who actually founded the Raja Wali Art Group. So Encik Abdullah Jones, if you can just tell everybody about your bit about your background and how did you get to start Raja Wali Art Group? Saya mula Raja Wali pada tahun 2007. Itu saya berbalik ke Malaysia. Sebelum ni saya duduk di luar. Saya banyak travel. Dan 2007 saya mulakan Raja Wali. Saya tidak ada pendidikan formal dalam seni. Saya mula sebagai seorang kartunis remaja dulu. Lepas itu saya banyak buat kartun. Mula dari situ saya 2007 saya balik ke Malaysia. Mula-mula saya buat studio di Kuala Lumpur. Kawan saya itu kita buka satu studio di Rumah Pena. Sebenarnya Raja Wali bukanlah satu kumpulan artis, tetapi adalah tempat artis. Maksudnya artis bebas datang untuk berkarya. Raja Wali is open to everybody, anybody. Jadi siapa saja boleh datang ke Raja Wali dan berkarya. Dan di Raja Wali kita tidak mengenakan sewa dan kita tidak mengambil komisen kepada artis. Tahun pertama kita start, setahun setengah kita start Raja Wali, kita tidak jual walaupun sekeping persen.
Tapi selepas dari itu kita macam, kalau dia boleh dikatakan berjaya lah untuk sentiasa menjual lukisan. Saya di KL ni saya naik taksi. Saya nak pergi beli material lah di Melawati. Kemudian masa tu driver taksi tanya nak pergi mana. Saya nak pergi Melawati. Oh, ada apa kat Melawati? Dia kata saya nak pergi beli material untuk art punya material. Are you an artist? Dia tanya kita. And then dia punya expectation mana orang KL ni dia terlalu terbuka dan orang memang pasal art ni memang mana sampai driver taksi pun tahu. Kalau di Kuantan, mentaliti bukan Kuantan lah, khususnya Pantai Timur lah. Bila dia tengok kita melukis, dia akan kata, boleh hidup ke dengan melukis ni? Satu benda yang kita rasa tanggungjawab untuk ubah pemikiran dan mentaliti orang Pantai Timur. Jadi hari ini, macam saya sendiri dari Raja Wali, saya ada buat bengkel percuma, kelas free kan. Material apa semua kita supply sendiri. Jadi dalam masa yang sama kita educate budak ni, bukan nak suruh budak-budak ni jadi artis, tapi dia terbuka dan dia nampak art. Mungkin dalam 20 tahun akan datang, bila mereka semua dah bekerjaya, masa tu dia nampak art tu apa. Oh, saya dulu pernah duduk di Raja Wali apa semua kan. Antara orang-orang ni lah, muda-muda ni, yang mungkin satu hari nanti dia akan jadi art collector, boleh jadi dia jadi artis sendiri. Educate yang benda macam ni, yang artis ni kena main peranan. Bukan betul artis perlu jual work, buat painting apa semua, tapi peranan kita untuk masyarakat itulah. Satulah yang saya satu ketika dulu saya pernah sesal kan, saya tak ambil subjek art di masa SPM, jadi saya tak boleh nak apply di UiTM. Saya cuba beberapa kali di UiTM untuk minta masuk art design lah. Last kali Hasnul sendiri pernah offer saya, Hasnul Saidun. Dia kata, Acai kalau nak masuk USM, aku ada pintu belakang, dia cakap. Tapi sampai satu stage saya kata, pembelajaran tu apa yang ada depan mata kita sebenarnya. Saya pegang macam tu. Jadi kita kena work hard. Dalam masa yang sama, kita tak boleh tinggalkan knowledge lah. Kita makna kita just orang kata nak by heart semata-mata kan. By knowledge pun penting sebenarnya. Sebab ilmu tu yang mendidik kita untuk berkarya dengan lebih baik. Pengalaman saya, bila saya teringin betul-betul, memang betul lah, satu ketika saya teringin nak belajar. Sampai masa tu saya pernah lah, Ismadi Salihuddin pernah buat application untuk mohon jasa faham, tajakan 1 tahun antara 2 orang anak faham pergi belajar ke overseas dalam bidang art. Jadi saya minta, masa tu saya dapat Chelsea University College di UK masa tu. Dan bila kita dapat, kita dah mohon, permohonan tu ditarik dan bajet tu dah tak ada. Masa tu itu yang kita macam, okay, berat lah, cukup lah belajar, tak payah belajar kan. Last kali Hasnul sendiri pernah datang offer, dia pernah datang Kuantan, datang Raja Wali. Tapi saya kata tak apa, saya nak terus buat work je, macam tu je lah. Saya mula, saya beritahu tadi, saya mula dengan buat kartun untuk majalah dulu famous gila dia Batu Aki. Kemudian ada beberapa tahun tu saya sangat suka pada batik. Saya sangat suka pada batik. Jadi saya pergi daripada rumah saya ke Cerating. Masa tu Cerating happening sikit. Saya pergi ke sana dan bayar RM10 satu sesi untuk buat batik. Kemudian lepas tu saya banyak buat batik lah. Jadi dalam masa belajar buat batik tu saya ada tanamkan satu cita-cita yang saya nak gunakan batik ni sebagai media saja. Jadi saya tak nak siapa kelapa batik tradisional. Saya tak mau lukis macam tu. Saya nak gunakan batik sebagai dan lukis apa dipanggil modern art kan, yang menggunakan material batik. Saya sebenarnya saya nak ambil lat
sebagai contoh dalam buat work yang macam ni. Kerana bila nak tulis ataupun lukis, dan dia bebas untuk mengata siapa saja, dan orang yang dimomokkan itu tidak terasa, dan berlainan dengan satu kartunis lagi yang mana dia menggunakan sentimen yang sama tetapi dia memihak kepada satu pihak. Jadi saya rasa untuk jadi seorang seniman ataupun seorang artis yang baik, dia mesti bebas daripada berpihak dalam politik misalnya. Bila kita cenderung menyokong satu pihak, kita akan jadi buta oleh pihak yang lain. Jadi saya menggunakan satira dalam lukisan saya supaya ini boleh diterima oleh semua orang. Dalam masa yang sama, boleh jadi saya memberi sedikit pemikiran kepada orang yang melihat lukisan saya. Kalau dia tak dapat pemikiran dalam lukisan saya itu, sekurang-kurangnya dia enjoy lah dengan lukisan saya. Untuk kita membawa satu karya yang hebat, bukan macam saya lah, saya tak terlalu hebat. Jadi karya tu, kalau kita nak tengahkan satu isu ataupun nak bawa satu benda yang macam sinis dalam berkata-kata ataupun dalam berkarya, wajib untuk kita tahu sebenarnya. Jadi maknanya kita tak, macam AJ cakap sendiri, kita tak berat sebelah, kita tak pro atau kontra mana-mana pihak, dan kita duduk di tengah-tengah sebab seni itu sendiri neutral. Sebenarnya kalau saya sendiri tidak mempedulikan kesedaran masyarakat dalam isu. Saya lebih peduli apa yang saya peduli tentang isu. Kerana itu saya lukis apa yang saya nak lukis dan bukan apa yang masyarakat mahu saya lukis. Okey, ramai yang bila bertanya kepada saya bukan artis hebat, tapi ramai yang bertanya kepada saya, kalau nak jadi artis boleh jual tak? Boleh buat, boleh, mana income tu sebenarnya ada tak? Saya sebenarnya benda-benda macam ni yang berat pada saya untuk menjawab, sebab karya sendiri tidak kita tonjolkan. Jadi dia dah bertanya macam boleh jual ke tak? Benda-benda macam ni, yang pertama sekali pada saya, kita kena berkarya dan terus berkarya. Jangan peduli apa orang kata, tapi kita kena struggle. Kalau ada kawan yang jadi artis, dia payahlah tu, buat kerja lain lah. Tapi kalau tak buat je kan, sungguh-sungguh dan memang susah sikit lah. Dan jadilah diri sendiri, lukis daripada hati, lukis apa yang kita nak lukis, bukan yang saya kata, jangan lukis apa yang market nak. Apa yang market nak ada banyak boleh nak buat kan. Kita buat apa yang kita nak dan kita berharap orang nak ialah apa kita buat. Saya macam ni, saya masa tu saya kerja di Balai Seni Lukis Pahang. Balai Seni Lukis Pahang ni bawah Majlis Kebudayaan Negeri Pahang. Jadi makna masa tu masa saya bekerja, ada 3 signature untuk luluskan cek gaji saya. Jadi Datuk Mazna masa tu pengarah DK, dan kalau tak silap saya berdahari MKN lah. Jadi Datuk Mazna sebenarnya mungkin dia sangat sayang pada balai, tapi dalam masa tu dia masuk HR di kementerian, dia tak nak lepas sebab dia terlalu sayang sangat kan. Dia tak nak lepas, dia rasa macam kalau dia lepas pada orang lain tak tanggungjawab kan. Jadi mungkin sebab tu bila dia tak nak lepas sangat-sangat, sampai benda tu sendiri terlepas. Jadi Balai Seni Lukis Pahang sendiri based on tapak Majlis Pembandaran Kuantan. Jadi Majlis Pembandaran Kuantan sendiri tengah renovate sekarang, ada bangunan yang baru lebih besar. Kita tak tahu, dan kita berharap mungkin Balai Seni Lukis Pahang
akan muncul nanti dia akan datang. Lagipun sebenarnya pandangan Raja Wali sendirilah, kalau benda tu tak ada, kita wujudkan benda tu bagi ada. Sebab tu di balai di Raja Wali sendiri ada balai-balai seni. Jadi balai tak perlu satu, dia banyak di Kuantan ni based on Raja Wali. Sebagai artis, kita sendiri sebagai artis, jadi perjuangan kita adalah berkarya. Jadi kalau kita terlalu banyak memikirkan, kita rasa macam terharu, kita macam sedih. Sebab saya ada orang yang macam ayanda lah pun, kan? Sebab kita, bila kita dia perjuangan untuk, dia menuntut balai seni lukis wajib ada, balai seni lukis wajib ada, dipaham contohnya, okey, fine. Tapi mana benda tu dah bertahun-tahun, mana kita terlalu banyak sangat perjuangan, kita nak kena ada, kita menganggapkan balai seni lukis tu tempat untuk kita bergantung. Jadi pada saya, kita tak perlukan satu perkara yang kita tak perlu macam berharap. Kita create sendiri apa yang kita harapkan, kita create. Mana bila kita tak ada tempat untuk kita bergantung, kita create satu tempat supaya orang boleh bergantung pada kita. Saya berpegang cara macam tu. Sebab that's why Raja Wali dia dalam masa sama, kalau balai tak ada, kita binalah satu balai. Jadi di Raja Wali sendiri dah banyak balai. Maknanya balai tu kalau nak datang di Pahang dia, di Kuantan khususnya, kalau nak datang balai, datang Raja Wali. Senang saja. Okay, perancangan akan datang. That's why bila sebut perancangan akan datang, sebenarnya perancangan akan datang ni yang tempoh terdekat, saya sendiri ada assignment untuk student. Jadi saya dah create student saya mana minta ITM tak dapat, jadi saya buat ITM sendiri. Jadi saya ada beberapa orang student saya, ada kat sini ada datang 3 orang. Jadi assignment saya macam mana UiTM buat syllabus. Final project diorang adalah pameran. Jadi sponsor tu mungkin ada lah kot, insyaAllah. Jadi perancangan kita macam saya cakap tadi, kita terus menerus jadi artis dan terus buat dakwah, menyampaikan seni pada orang Malaysia. Itu saja.